5,176 subtract 1. 5,175 subtract 10. 5,166 subtract 100. 5,076 subtract 1,000. 4,176. 2,850 subtract 1. 2,849 subtract 10. 2,840 subtract 100. 2,750 subtract 1,000. 1,850. 4,706 subtract 1. 4,705 subtract 10. 4,696 subtract 100. 4,606 subtract 1,000. 3,706. 5,049 subtract 1. 5,048 subtract 10. 5,039 subtract 100. 4,949 subtract 1,000. 4,049. 6,300 subtract 1. 6,299. 6,300 subtract 10. 6,290. Subtract 100. 6,200. Subtract 1,000. 5,300. 6,000 subtract 1. 5,999 subtract 10. 5,990 subtract 100. 5,900 subtract 1,000. 5,000.